solo lì. Sta, dai. Panne, panne. Hey. Yeah, we're full good if we came ready. Yeah, look. I recall that. Can my child of that? I love you. I love you. Dia lepi dia nak cok agapa buat olah dulu. Tak boleh. Thank you.
Nih ada dia. Zila, Zila, aning lah. Ramanya gila tu. Tikus aja tu. Emak, dia lah. Wow, wow. Tak kau beli kita juga. Lah handi. El, wuih handi. Suar, suar. Keep going. Ligir aja, stop lagi tu. Handi. Kita boleh kecacik aja. Di tanah malu. Atwe, atwe uli. Atwe uli. Beliau kan. Awak hilang belum, Pak? Tadi dia kuat bang mana? Tadi ada kuat bang. Siapa kak? Oh, bang. Tadi ada mitwe. Tadi ada tim mungkin. Aku dah lucky mah mita ni. Ada mita cukup ni. Beli pun ni. Jangan orang tua atau ni ada kau. Agar dapat kau cik. Tak betul. Naga bang, ada banyak le experience. Panne panne, lanjut tu buli. Kita lagu nego band ni lah. Begini lah, nego band ni. Ada. Kau kan yang tajir, aku abulah ni pak. Keyword war itu apa macam? Yes, keyword war. Lambu tangguh, lambu tangguh. Apa yang kau nak? Kembali, kembali. Ada muka batu kupor orang kan? Hanin ada kapan? Hanin ada.